Kus-kus-kus. Miam-miam-miam. Kakak ada kibbles. Ha, rasa makanan haiwan je. Tapi korang boleh dapat gaji sebanyak 500K setahun. Maksudnya, korang kena makan kibbles ni lah kan? Ataupun kena makan wet food. Persoalannya, korang sanggup ke? So mungkin antara korang yang tak tahu lagi yang wujudnya pekerjaan berkaitan dengan animal food tester ni. So sebenarnya konsep dia sama macam makanan manusia. Sebelum korang jual, korang akan R&D banyak kali dulu. Dah okey, baru boleh jual. Konsep dia sama. Makanan haiwan ni pun ada pakar-pakar dia yang tersendiri. So mungkinlah ada yang kata, alakak dapat 500K setahun kot. Setakat rasa 2-3 kibel, tak ada hal lah. Sabar-sabar dulu. Korang tengok dulu, ini antara step-step yang animal food tester kena buat. So first sekali, korang akan dihidang dengan beberapa makanan-makanan binatang lah. Contoh kalau satu brand tu ada 10 flavor, ada tuna, ada mackerel, ada chicken, ada seafood, ada semua. So semua tu korang kena rasa. So first step sekali, korang kena bau dulu. Ha, bau tu, kalau kata bau tu mantap, boleh tarik perhatian binatang. So yes, proceed. Tapi ada satu lagi yang penting, korang kena make sure yang bau tu tak mengganggu owner pet tadi. Contohlah korang beli wet food kan. Ha, wet food tu bau ikan sangat, bau hangir dah, macam bau pasar dah rumah dia. Ha, tu kira tak approve. So bila dah bau apa semua, step yang seterusnya yang dinanti-nanti kan adalah bila korang korang kena rasa ataupun kunyah makanan tu. So contohlah, korang dia beri makan kibbles kan. So nanti korang kena bagi tahulah texture dia. Eh, keras sangatlah patah rahang saya. Mungkin nak dia bagi korang makan wet food kan. Eh, tak rasa ikan pun, skema ke? Korang kena bagi tahulah feedback-feedback yang tertentu. So, kalau kita tengok dekat US, rate untuk pekerjaan animal food tester ni lebih kurang $75,000 ke $100,000 USD dollar. So kalau kita convert kepada duit Malaysia, lebih kurang $300,000 ke $500,000 setahun. Tapi sebenarnya untuk korang apply jadi animal food tester ni, bukan boleh apply gitu je. Sebenarnya dia ada pakar-pakar dia. At least korang kena ada degree dalam bidang-bidang yang tertentu. Contohnya dalam bidang nutrition, food science dan juga bidang-bidang yang berkaitan lah. So selain daripada korang akan bau rasa tu, korang juga kena jadi researcher. Korang kena tahu kambing, kerbau, ayam, itik semua apa nutrisi yang diorang perlukan. So nanti barulah korang boleh come out dengan makanan yang boleh bagi benefit dekat binatang tu. Dan katanya selain daripada ada manusia yang rasa, diorang juga ada dipanggil sebagai animal food tester, which is macam tikus makmal lah. So sebelum manusia yang rasa, contohnya diorang ambil tikus, diorang bagi tikus tu makan dulu. Kalau tikus tu tak kiok, okey lah. Lepas tu barulah manusia boleh rasa. Tapi tak tahulah benda ni ada di apply dekat setiap negara ataupun dekat negara-negara tertentu saja. Kalau tak, habislah tikus dalam dunia ni kan. Asyik kena jadi tikus makmal je kan. So itulah tadi berkaitan dengan animal food tester. Cuma persoalannya, korang sanggup ke? Subscribe kami untuk lebih banyak video menarik.